Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor mengarahkan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL serta kontraktor dilantik supaya menyiapkan segera kerja membaik pulih Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur di Ceras. Penaung Persatuan Bola Sepak Kuala Lumpur KLFA itu berkata, mengikut perancangan, stadium berkapasiti 18,000 penonton itu akan digunakan sebagai venue utama skuad The Hawk yang bakal beraksi di Liga Super musim depan. Katanya, punca utama kelewatan pembangunan semula stadium itu disebabkan kontraktor dilantik di BKL gagal menyiapkan kerja menaik taraf padang bola sepak mengikut jadual asal. Berikutan itu, Tengku Adnan mengarahkan di BKL dan Ketua Setiausaha Kementerian Wilayah Persekutuan merangkap Presiden KLFA, Datuk Seri Adnan Mat Ihsan supaya memantau bagi memastikan projek menaik taraf disiapkan menjelang akhir tahun ini.